Penyelesaian timbang tara antara One Malaysia Development Berhad 1 MDB dengan International Petroleum Investment Company IPIC dibuat untuk menjaga hubungan antara Putrajaya dan Abu Dhabi. Menteri Keuangan kedua Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata kerajaan memilih untuk menyelesaikan isu tersebut di luar Mahkamah Timbang Tara Antarabangsa London LCIA meskipun mempunyai bukti yang kukuh untuk meneruskan pertikaian itu di mahkamah. Meskipun beliau terlibat dalam keputusan untuk membawa kes tersebut kepada LCIA, beliau bagaimanapun tidak terlibat dalam perundingan penyelesaian. The arbitration, the settlement has been made by the government. Yeah? The negotiation of the settlement is being done between YNDB and PMO's office. So I didn't get involved with this settlement. But yes, I'm involved in rationalizations, disposal of some of the investment of YNDB, and I'm also involved in taking this arbitration process. But at the end of the day, I think the government feels that, you know, they're looking at a bigger picture of this. Tambahnya, kerajaan kini lebih menumpukan kepada skop yang lebih besar iaitu dari segi hubungan antara Malaysia dan Abu Dhabi. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan sambutan Hari Pekerja CIMB 2017.